Salam sejahtera saudara-saudari, warga pekerja dan rakyat Malaysia yang saya kasih sekalian. Apa khabar semua warga pekerja? Saya berharap saudara-saudari berada dalam keadaan yang sehat dan ceria. Saya ingin mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan selamat menyambut bulan Ramadan dan menjalani ibadat puasa bagi yang beragama Islam. Tahun ini merupakan tahun kedua tiada sambutan Hari Pekerja Peringkat Kebangsaan yang mana lazimnya disambut secara besar-besaran dengan kehadiran wakil pekerja, majikan, kesatuan sekerja dan kerajaan. Lebih setahun kita berdepan dengan penurunan wabak COVID-19 yang memberi impak kepada rakyat dan ekonomi negara. COVID-19 yang melanda dunia pada awal tahun 2020 bukan sahaja memberi kesan yang besar terhadap kehidupan sosial dan ekonomi dunia tetapi impaknya turut dirasai oleh Malaysia terutama sektor pekerjaan negara. Kadar pengangguran negara pada suku keempat tahun 2020 telah meningkat kepada 4.8% berbanding 3.2% pada suku yang sama bagi tahun 2019. Namun demikian, kedudukan pasaran buruh dijangka pulih secara berperingkat dan ekonomi negara pula dilaporkan menunjukkan tren yang memberansangkan. Ia dijangka terus berada di landasan pemulihan terutamanya disokong oleh pemulihan permintaan global dan pelaksanaan program imunisasi COVID-19 kebangsaan. Ini adalah manifestasi kesungguhan kerajaan dalam menjamin kesejahteraan dan kemakmuran rakyat Malaysia keseluruhan. Hadirin yang dihormati sekalian, Pembudayaan Norma Baru dalam dunia pekerjaan sejagat telah dipilih sebagai tema sambutan di pekerja pada kali ini dengan mengambil kira senario semasa. Tema ini merupakan representasi kepada objektif sambutan di pekerja yang meletakkan asrat untuk melihat warga pekerja terus mengamal dan membudayakan norma baru. Seperti kita sedia maklum, tanggal 1 Mei merupakan hari yang cukup signifikan kepada warga pekerja di Malaysia sesungguhnya kerajaan mengiktiraf warga pekerja yang turut bersama-sama membantu memulihkan semula ekonomi negara. Atas dasar ini, maka warga pekerja perlu membudayakan norma baru pekerjaan dan bertindak dengan bijak bagi menghadapi persekitaran pekerjaan yang dinamik. Warga pekerja yang dihormati sekalian, bertepatan dengan konteks Semua Pekerja tahun ini, beberapa inisiatif telah dipasarkan sebagai matlamat utama Kementerian Semua Manusia. Inisiatif pertama adalah pematuhan perundangan perburuhan. Menerusi inisiatif ini, pindahan akta standard minimum perumahan, penginapan dan kemudahan pekerja 1990 ataupun dalam Kurungan Pindahan 2020 atau Akta 446 yang berkuat kuasa pada 1 Jun 2020 telah diperluaskan kepada semua sektor pekerjaan bagi majikan yang menyediakan kemudahan perumahan dan penginapan pada pekerja. Manakala, menerusi Ordinan Darurat Standard Minimum Perumahan, Penginapan dan Kemudahan Pekerja, pindaan 2021 telah dikuatkuasakan pada 26 Februari 2021 memperlihatkan penambahbaikan dari segi pengurusan penginapan pekerja asing yang menjadi antara punca utama penularan COVID-19 selain itu pindaan akta perhubungan perusahaan 1967 ataupun dalam kurungan Akta 177 yang berkuat kuasa pada 1 Januari 2021 pula adalah bagi memastikan hak pekerja setara dengan piawaian antarabangsa dan mematuhi Konvensyen Pertubuhan Buruh Antarabangsa ataupun ILO. Pindahan Akta Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan 1994 ataupun Akta 514 yang telah diselesai baca kali pertama di Dewan Rakyat pada 4 November 2020 akan memeliharakan penguatkuasaan perundangan yang lebih holistik dilaksanakan. Jabatan Keselamatan dan Kesihatan Pekerja JKKP kini di peringkat akhir membangunkan Plan Induk Keselamatan dan Kesihatan Pekerja Negara 2021 hingga 2025 dengan visi memperkasa amalan kerja selamat dan sehat demi kemakmuran negara. Pelaksanaan Plan Indo ini bakal memperkukuhkan hubungan strategik pemegang taruh dalam membudayakan amalan keselamatan dan kesihatan pekerjaan. Kementerian Sumber Manusia akan terus membuat semakan semula ke atas aspek perundangan pemburuan negara yang sedia ada agar ianya bersesuaian dan bertepatan dengan keperluan masa kini. Pendekatan ini akan memastikan Undang-Undang Pemburuan Negara relevan dengan senario semasa dalam memberi jaminan hak kebajikan, keselamatan dan kesihatan pekerja sentiasa dilindungi. Warga pekerja yang dihormati sekalian, saya sedar dalam kalangan saudara dan saudari turut terkesan dari segi pendapatan dan ada juga yang kehilangan pekerjaan. Susulan itu kerajaan semua manusia melalui jabatan dan agensi komited dalam membantu golongan pekerja mendepani cabaran melalui beberapa inisiatif menerusi inisiatif pertama Pertubuhan Keselamatan Sosial ataupun lebih dikenali sebagai Perkeso melalui sistem insurans pekerjaan di bawah Akta 800 telah memproses lebih 100,000 orang yang kehilangan pekerjaan pada tahun 2020 dan berjaya menempatkan semula 136,396 pekerja yang kehilangan pekerjaan. Ini diikuti oleh program subsidi upah ataupun PSU yang dilaksanakan dalam tiga fasa. Di bawah fasa pertama, PSU 1.0 sebanyak 12.58 bilion ringgit telah dibayar kepada 331,569 majikan yang menggaji lebih daripada 2.7 juta orang pekerja sehingga 30 September 2020 menerusi PSU 2.0 pula sebanyak 442.53 juta ringgit telah dibayar kepada 96,566 majikan yang mewakili 975,413 orang pekerja sehingga 31 Disember 2020. Kerajaan juga telah melanjutkan fasa ketiga program ini dengan mensasarkan sektor yang masih terkesan iaitu pelancongan dan peruncitan. Sehingga 9 April 2021, RM312.77 juta ringgit dibayar kepada 83,511 majikan yang melibatkan 932,109 pekerja. Selain itu, SPS lindungan iaitu bantuan berbentuk caruman penuh skim keselamatan sosial pekerjaan sendiri antara inisiatif lain yang diperkenalkan. SPS lindung adalah bertujuan untuk memberi perlindungan keselamatan sosial dan kebajikan kepada orang bekerja sendiri sehingga 9 April 2021 sebanyak 59,750 individu telah mencarum dengan kutipan berjumlah 13.9 juta ringgit. Warga pekerja yang dikasih sekalian. Bagi menghadapi tempo pasca COVID-19, Kementerian Sumber Manusia melalui jabatan dan agensi di bawahnya telah merangka strategi yang melibatkan kerjasama dan libat urus semua pihak yang berkepentingan dalam hal ini, Human Resource Development Corporation atau sebelum ini dikenali sebagai HRDF dan Perbadanan Tabung Pembangunan Kemahiran PTPK akan menggalas tanggungjawab dalam memastikan dana-dana latihan yang digunakan akan menjurus kepada jaminan pekerjaan. Dalam usaha menerapkan budaya pembelajaran sepanjang ayat dalam kalangan rakyat Malaysia, HRD Corp telah memperkenalkan hak pembelajaran ilatih. Portal e mengandungi lebih 200 kursus latihan dalam talian berpandukan kepada keperluan industri semasa yang ditawarkan secara percuma. Sehingga 9 April 2021, seramai 61,319 pengguna telah mendaftar dan sebanyak 74,304 kursus telah diikuti melalui portal e-latih. Selain itu, kerajaan juga telah membentuk Majlis Pekerjaan Negara pada November 2020 bagi menrealisasikan strategi menjana dan mengekalkan pekerjaan dengan mensasarkan perwujudan 500,000 pekerjaan baru sehingga penghujung tahun 2021. Melalui penubuhan majlis ini, asar kerajaan untuk memulih dan merangsang sektor ekonomi dapat dilaksanakan dengan pendekatan menyuruh berpandukan data serta sepadan dengan permintaan industri semasa dan pasaran global. Kerajaan melalui HRD Corp juga telah melancarkan HRD Corp Placement Centre ataupun dikenali sebagai HPC sebagai inisiatif kepada majikan dan pencari pekerja untuk mendapatkan padanan pekerjaan yang sesuai dengan latar belakang yang diperlukan. Platform HPC mensasarkan sebanyak 50,000 penempatan pada tahun 2021. Tidak hanya itu, kerajaan menerusi Kementerian Sumber Manusia dan agensinya seperti Perkeso, Jadikop Kop turut menganjurkan karnival pekerjaan bersasar. Antaranya termasuklah program kerjaya khusus untuk golongan di bawah program perumahan rakyat ataupun PPR, orang kurang upaya dan juga golongan wanita. Kementerian Sumber Manusia juga akan memperhiatkan lagi penganjuran program karnival pekerjaan. Saya menyeru kepada warga pekerja yang kehilangan pekerjaan untuk bangkit seterusnya mencari peluang pekerjaan baru dengan mendaftarkan diri di portal My Future Jobs. Warga pekerja yang saya kasihi, saya yakin dan percaya dengan komitmen serta iltizam yang tinggi, kita akan berjaya merealisasikan pembudayaan norma baru dalam dunia pekerjaan. Akhir kata, saya mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada seluruh warga pekerja Malaysia di atas pengorbanan, komitmen serta sumbangan yang dicurahkan selama ini dalam membantu kerajaan menjayakan pelbagai dasar dan program pembangunan demi masa depan Malaysia yang tercinta. Selamat Adi Pekerja 2021 kepada seluruh warga pekerja Malaysia pembudayaan norma baru dalam dunia pekerjaan sejagat. Sekian terima kasih.